Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Seronok Media bersama aku Kai. Macam biasa, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Untuk video kali ni, kita nak recap match kedua ACL Group I. Perlawanan di antara Ulsan Hyundai menentang JDT. Kali ini, JDT bertemu dengan wakil daripada Korea Selatan yang pernah menjulang ACL AFC Champions League sebanyak 2 kali pada tahun 2012 dan paling latest 2020. Tak lama pun, baru je lagi. Sebelum bertemu dengan JDT, Ulsan Hyundai memegang rekod 14 match tanpa kalah. Last match bertemu dengan wakil daripada Jepun, Kawasaki Frontale, seri satu sama. Performance masa diorang pula tengah leading K-League 1, liga utama dekat Korea Selatan. Dan aku rasa ramai yang tahu goalkeeper Ulsan Hyundai ni merupakan goalkeeper skuad kebangsaan Korea Selatan, pernah bermain di World Cup pada 2018. Selain goalkeeper, ada juga lagi 1-2 player Ulsan Hyundai ni bermain dengan skuad kebangsaan Korea Selatan. Nampak power bukan team K-pop ni? JDT pula turunkan set player yang lebih kurang sama time diorang bantai Guangzhou first match hari tu. Just buat satu pertukaran je dalam first 11 diorang, iaitu Nazmi Faiz menggantikan Afiq Fazail. Start match, rasanya ramai yang terkejut bila Forestieri menjaringkan gol awal pada minit ketiga. Corbin Ong intercept passing Kapten Ulsan Hyundai dan Forestieri buat placing daripada luar kotak penalti untuk tewaskan keeper level World Cup ni. Maruah Ulsan Hyundai terselamat sekejap bila pemain gantian diorang, Won Sang, skor gol penyamaan pada second half. Dan second half ni juga, kita nampak Ulsan Hyundai dah mula control game dan buat beberapa siri serangan yang berbahaya ke kubu JDT. Mujo Haziq Nazli ni perform juga, banyak save try Ulsan Hyundai. Tapi sampai minit ke-74, dia injet pula bertembung dengan striker Ulsan Hyundai, Mark Costa. So, Izam Tarmizi satu-satunya player yang tinggal untuk bermain di posisi goalkeeper JDT. Dua keeper utama JDT injet, sekarang ni dah pakai keeper ketiga. Tapi walaupun pakai keeper ketiga, still nampak power lah. Kata orang level ketiga-tiga keeper JDT ni sama lah. JDT pula time second half ni masih high pressing dan cuba curi bola daripada kaki player Ulsan Hyundai. Beberapa kali jugalah berjaya curi bola tu dan buat counter attack. Hasilnya berjaya score gol pada minit ke-79. So match tamat dengan keputusan 1-2. JDT berjaya mengejutkan klub elit Korea Selatan dan juga berjaya mengejutkan haters-haters. Oh, time first match hari tu, haters cakap JDT bolehlah menang lawan budak-budak. Sekarang ni, menang dengan adil, fair and square. Haters hilang. Sebenarnya, coach JDT, Benjamin Mora pun terkejut juga dengan result match ni. Sebab kalau ikut statistik, Ulsan Hyundai ni control game. Ball position diorang 64%. Total shoot, passes, semua lah Ulsan Hyundai ni menang. Tapi statistik ni sekadar statistik, tak bagi makna kalau tak berjaya menghasilkan lebih gol daripada pihak lawan. Bergson dan Forestieri, dua striker JDT diangkat sebagai wira dalam match ni sebab berjaya menghasilkan gol. Tapi aku rasa ramai yang setuju kalau aku cakap unsung hero dalam skuad JDT adalah Natso Insa. Walaupun umur dah 36 tahun, dah status player veteran dah, tapi lari atas padang macam tak ada paru-paru. Dekat mana-mana mesti ada dia. Natso Insa ni kira macam jantung JDT lah. Dia kontrol bahagian tengah JDT. Berjaya mematahkan serangan Ulsan Hyundai di bahagian tengah, tu yang kita nampak Ulsan Hyundai banyak attack di bahagian flanker. Based on statistik, Natso Insa berjaya menang 9 perebutan bola, buat 4 interception dan 6 tackles. Lagi banyak daripada player defense JDT iaitu Shane Lowry dan Syarul Saad. Selain backup defense, dia juga menyuplai bola ke bahagian attacking JDT. Daripada 32 pas yang dia buat, 28 pas yang tepat berjaya dibuat oleh Natso Insa. Sayangnya main dah power gini tapi tak main dengan Malaysia pula. Aku rasa itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi on the next video. Kita tunggu pula macam mana performance JDT untuk next match. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.